jadi bila saya baca statement tu agak keliru jugalah, sebab jadi saya kenal Borja dah lama, dia pun kenal saya dah lama. Lepas 30 years balik raya pun jumpa sebenarnya. So I see no reason kenapa dia buat statement macam tu. And then lambat tu sebab mula-mula saya fikir ini hal keluarga lah, tak payah nak hiburkan benda publik kan. Tapi bila fikir-fikir for my future, for my mom, for my father, and bila dapat kesatkan bila kawan-kawan dan juga berbincang dengan peluang, saya rasa lebih baiklah kita buat visi ini untuk menerangkan kepada semua orang, supaya after this adalah timbul lagi cerita macam ni. So after this bila kita buat ni, semua orang faham. Sebab boleh je cakap lain, member saya pun cakap lain, so semua confused. So kalau saya tak buat ni, bila pun tak clear nama saya sebenarnya. Ekoran kenyataan Puan Sri Khalijah Abdullah, 56 tahun yang juga isteri kepada pelakon dan pengarah veteran Tan Sri Jin Syamsuddin, baru-baru ini yang mendakwa suaminya hanya memiliki 3 orang anak hasil daripada 2 perkahwinan yang dilaporkan media awal Februari lalu, mendorong seorang lelaki tampil membuat penjelasan. Hang Tuah atau Syazrin Muhammad Zain, 41 tahun, mendakwa dia juga adalah anak kepada Jin hasil perkahwinan keduanya dengan wanita bernama Jamilah Sukur pada tahun 1972. Hang Tuah yang juga bekas juruterbang mendakwa bapanya memiliki 4 anak lelaki hasil perkahwinan dengan 3 wanita. Hang Tuah yang juga bekas juruterbang mendakwa bapanya memiliki 4 anak lelaki hasil daripada 3 perkahwinan. Dalam sidang media itu, Hang Tuah turut membawa bukti seperti perakuan sijil kelahiran. Dia berkata dia tiada niat untuk memanjangkan isu itu, namun berbuat demikian demi kebaikan semua, terutama maruah ibunya Jamilah.